oleh Majlis Profesor Negara yang mengatakan bahawa Malaysia tidak pernah dijajah. Malaysia tidak pernah dijajah. Dan Tun Mahathir pun mengakui dari segi teknikalnya, dia kata Malaysia tidak pernah dijajah. Ini menjadikan kita ni keliru. Ada profesor yang mengatakan Malaysia tidak pernah dijajah. Ini Majlis Profesor Negara. Bekas Perdana Menteri kata dari segi teknikalnya Malaysia memang tidak pernah dijajah. Jadi sudah wujud pelbagai perkara. Dan di dalam satu lagi ialah kenyataan keputusan Kementerian Pelajaran untuk nak melihat kembali beberapa fakta sejarah dalam buku-buku sejarah. Ukuran daripada mata pelajaran subjek sejarah ini akan dijadikan mata pelajaran wajib lulus, kalau tak silap saya, dalam tahun 2013. Jadi dia kata bahawa sudah nanti satu jatuh kuasa. Jadi oleh sebab itu bagi saya bahawa ini perlu dilihat oleh semua secara yang terbuka. Saya tidak nak menempelak Majlis Profesor Negara walaupun ramai orang mempersoalkan kenyataan mereka. Tetapi bagi saya bahawa kenyataan yang dibuat oleh Majlis Profesor Negara itu bagi saya lah bahawa menunjukkan bahawa kita harus ada sikap terbuka untuk melihat kembali sejarah. Saya tak kata benar apa yang dikatakan oleh Profesor Zainal Keling ataupun Profesor Poke Kim. Tetapi saya katakan bahawa mungkin mereka ada fakta tertentu untuk memperkukuhkan hujah mereka mengatakan Malaysia tidak pernah dijajah. Bermakna bahawa seluruh rakyat harus melihat secara terbuka, bukan sahaja kepada Zainal Keling, bukan sahaja kepada Profesor Poke Kim untuk bercakap membongkar kembali ataupun melakarkan kembali persoalan fakta sejarah sebenarnya, tetapi siapa sahaja yang kalau dia mempunyai maklumat fakta yang berbeza daripada penulisan-penulisan sejarah. Sebab kalau penulisan sejarah yang ada, Malaysia pernah dijajah. Malaysia dijajah oleh British. Tiba-tiba sekarang Majlis Profesor Negara mengatakan bahawa Malaysia tidak pernah, sebenarnya tanah Melayu tidak pernah jadi bermakna bahawa bagi saya bahawa ini menunjukkan bahawa seluruh rakyat Malaysia, ahli sejarah, ahli akademi, politician sebagainya, harus ada sikap terbuka lah untuk melihat kembali fakta sejarah sebenarnya. Mungkin betul, mungkin ada setengahnya mengatakan tidak betul sekarang ni kepada Majlis Profesor. Mungkin saya katakan mereka ada. Sebab itu saya kembali kepada apa yang disarankan dan saya menyokong saranan yang dibuat oleh Menteri Pengajian Tinggi Khalid Nordin untuk pakar-pakar sejarah di universiti untuk melihat kembali sejarah, walaupun disebut tadi dikhususkan kepada sejarah kedatangan Islam. Tetapi saya kata sudah sampai masa dia, oleh kerana kesan daripada perdebatan sejarah ini telah menimbulkan berbagai-bagai, bukan saja dalam isu kedatangan Islam, malah sejarah negara kita dijajah ataupun tidak dijajah. Dijajah ataupun tidak dijajah. Jadi maknanya perlu dilihat kembali. Jadi perlu tubuh satu panel khusus untuk melihat kembali sejarah ini. Dan boleh memanggil semua, memanggil Profesor Zainal Keling, memanggil Profesor Kuat Kikim, boleh memanggil Haji Muhammad Shahbu, boleh memanggil orang lain untuk mengemukakan fakta-fakta sejarah yang berkaitan dengan negara kita. Bukannya menimbulkan perdebatan, polemik untuk memperburukkan orang, hina orang, fitnah orang, kononnya oh ini begitu begini dan sebagainya. Jadi bagi saya adalah tidak berkesudahan seperti ini, menyebabkan, menimbulkan kekeliruan. Sekarang ni menimbulkan kekeliruan kepada orang yang belajar mata pelajaran sejarah. Macam mana lulus ke SPM, lulus ke UPSR, lulus ke PMR, lulus ke, betul ke yang kita lulus SPM dulu sejarah kita tu betul ke? Kita jawab tu berasaskan kepada buku sejarah memang betul, tapi berasaskan kepada fakta sejarah kata menjadi profesor tak betul. Jadi bagaimana keadaan pelajar-pelajar kita ni mengganggu pelajar-pelajar yang sedang nak ambil peperiksaan dan sebagainya. Jadi bagi saya bahawa sikap keterbukaan yang ditunjukkan oleh Majlis Profesor Negara
dan sikap keterbukaan yang ditunjukkan oleh Menteri Pengajian Tinggi yang mengakui bahawa hasil daripada tulisan Syed Naghib itu ada perkara-perkara yang disembunyikan, kata Dato' Khalid Nordin, disembunyikan oleh penulis barat, maka kita harus melihat kembali keseluruhan persoalan sejarah dalam negara kita.